Encik oh, Azlan ya, Encik Azlan dan Encik uh, Azlan adalah rakan ya, rakan yang telah saya kenal lama. Dan uh, beliau adalah seorang uh, Pejuang, seorang aktivis Yang sangat saya hormati Dan saya nak beritahu sedikit latar belakang Beliau. Okey, dia adalah uh, Graduan daripada uh, Loughborough University UK uh, Co-founder ataupun pengasas bersama Blindspot, sebuah uh, Grup ataupun kumpulan Sosioekonomi uh, uh, Faedah sosioekonomi ya, Untuk rakyat. Uh, founder dan Deputy Chairman of Bantah TPPA uh, Sebelum CPTPP TPA kita ada TPPA dan saya juga uh, telah berpeluang untuk uh, bersama dengan saudara dalam uh, bantah TPPA. So saudara adakah masih dalam uh, bantah CPTPPA? Masih lagi. Masih lagi. Baik, okey. Dan uh, beliau juga adalah uh, senior fellow Majlis Tindakan Ekonomi Melayu MTEM dan Dewan Perniagaan Melayu Malaysia DPMM. Okey, dan uh, saya jemput saudara untuk berkongsi uh, tajuk beliau hari ini adalah kesatuan sekerja yang bebas dan berdikari adalah rakan kongsi yang boleh menjamin kejayaan sesebuah perniagaan. Silakan saudara. Terima kasih ya. Farid Karoda, moderator. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Masih pagi lagi ya. Uh, jadi eh uh, memang kita dengar tadi uh, apa memang hangatlah. Kita berada di dalam satu macam dilema, dalam belama. Sebenarnya negara kita, masyarakat kita, kerajaan kita nak bantu rakyat atau tidak? Nak bantu pekerja atau tidak? Dengok kita dengar macam-macam halangan dan macam-macam misteri. Macam-macam misteri. Kenapa apa di Uh, tidak ada libat urus contohnya. Benda ni perkara yang penting, perkara yang very major utama tetapi tidak ada rujuk kepada NLAC, tidak ada, tidak ada rujuk kepada MTUC. Uh, last minute baru nak nak rujuk pada MTUC uh, dan sebelum tu kamu telah lahir kerana kita telah tahu kita kita tahu daripada masa itu telah ada uh, first reading of the uh, RUU tu. Jadi ini semua membangkitkan satu tanda tanya. Kita dengar panjang-panjang tadi dan amat mencemaskan bukan saja uh, apa RU uh, trade union ni ataupun kesatuan sekerja ataupun uh, ada juga 12 uh, section 12 uh, apa ni perhubungan perindustrian industrial act right industrial relation act. Saya rasa lebih pada itu pun banyak lagi isu-isu ni. Macam tadi, you bangkitkan macam isu tak boleh, tak boleh strike, picket pun susah tu gini. Malah boleh kita katakan roadblock ataupun uh, uh, apa ni obstacles di apa ni di macam-macam di, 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 perkara disusahkan untuk pekerja uh, apa ni uh, bersatu, membuat tindakan-tindakan untuk -tindakan mereka. Jadi itu yang kita nampak daripada, daripada keadaan sekarang dan dan uh, hasil daripada keadaan sekarang ni yang bukan baru memang dah lama sejak kita merdeka lagi keadaan ni memang begitulah uh, masa zaman British dulu pemerintah akta-akta ni dihidupkan diadakan dan niat dia memang untuk nak ni lah nak kontrol nak kawal pekerja-pekerja ni supaya tidak tidak menyusahkan masa tu majikan-majikan adalah syarikat-syarikat British kan sekarang ni ada juga masih lagi syarikat-syarikat British dan Eropah dan juga banyak masyarakat multinational corporation uh, yang yang meraih uh, benefit dan keuntungan daripada ekonomi Malaysia. Jadi sekarang kita tengok jadi dan keadaan dalam keadaan undang-undang uh, buruh labor laws yang begitu begitu berat sebelahlah kita boleh kita katakan eh, tidak memihak kepada pekerja. Bagaimana keadaan apa ni rakyat sekarang ni? Kita tahu bahawa especially sekarang ni apabila masalah kos sara hidup meningkat, right? Kita sedar bahawa sebenarnya masalah ia kita adalah masalah kita gaji kita terlalu rendah. Masalah gaji kita terlalu rendah. Dan kalau kita bandingkan, kalau kita bandingkan, tuan-tuan setuju tak? Gaji rendah. Terlalu rendah. Bukan tuan-tuan saja yang bank negara pun membuat laporan pada 2017 dibuat laporan keluar di dalam uh, laporan tahunan bank negara 2017. Tidak putusnya? Make it like this? Okay. Macam putus-putus. Bank negara pun sendiri dia buat satu persoalan satu satu rencana dalam laporan tahunan bank negara 2017 membuat satu persoalan di dalam satu rencana adakah pekerja-pekerja Malaysia dibayar dengan tahap yang adil di dalam laporan tahunan bank negara ni dan dia di dalam rencana itu dikatakan tidak pekerja-pekerja Malaysia tidak dibayar secara adil that is the answer jadi bukan kita saja cakap bank negara pun cakap Kemudian EPF pun menyambut Raise Rise to the Occasion juga Mengatakan memang tak cukup Pekerja-pekerja kita dibayar terlalu rendah Dan sekarang ni kita nampak Apabila masalah krisis COVID dan apa ni macam-macam lah Supply chain dunia dan begitu begini naik harga minyak perang Ukraine Barang naik sikit kita memang menggelabah lah sebab gaji kita terlalu rendah Gaji kita terlalu rendah Forgot to time we. Jadi uh, uh, keadaan ni perlu di perlu diatasi. Bagaimana nak atasi masalah gaji rendah ni dan kenapa berlaku ni? Dan kita tahu kalau gaji rendah maknanya majikan uh, benefit dengan keuntungannya lebih ataupun dia mempunyai buffer. Kalau dia kata oh kita bukan nak nak untung sangat kita nak buffer supaya tak rugi. Jadi buffer dia terlampau tinggilah. Jadi tak kira lah rakyat ni Pekerja-pekerja ni susah tak susah dia tak kira Jadi that is the situation now Dan persoalan ataupun topik kita Adakah dengan dengan apa kesatuan yang berdekari dan lebih uh, apa uh, Bebas, bebas uh, Baik untuk perniagaan Ataupun boleh kita katakan secara umumnya Baik untuk ekonomi Ya, jawapannya ya Kalau kesatuan sekerja itu Bebas dan berdikari dan kita lihat banyak contoh-contoh ni right? kalau kalau biasanya masa especially masa election 2016 uh, a kempen di Amerika dia orang tanya persoalan negara mana yang patut Amerika uh, mengambil mengambil contoh dan ramai mengatakan adalah negara-negara Nordic ataupun negara-negara Scandinavia. Negara Scandinavia ni adalah Denmark, Norway, Finland, Uh, dan Norway. Ada Sweden. Uh, Sweden, right? Sweden. Dan Sweden. Uh, ada juga kalau kita kata yang lebih luas lagi, uh, Iceland dan uh, Greenland, right? Jadi uh, sebenarnya negara-negara ni -negara adalah negara yang paling uh, kalau kita uh, dia tengok the happy index, happiness index ataupun human development index yang paling tinggi sekali. Maknanya negara-negara ni adalah negara yang paling bahagia sekali. Rakyat dia bahagia, right? pekerja-pekerja dia bahagia dan tahap kesamarataan ataupun equality dia amat tinggi. Maknanya memang tak tak jauh jurang dia antara pekerja ataupun pendapatan pekerja biasa dengan orang yang kaya-kaya kat atas jurang ni tak tak jauh beza. Kalau kita tengok daripada daripada apa yang dipanggil Gini Index of Inequality, Gini Coefficient of Inequality, orang pada tahap kalau lagi kecil nombor tu lebih sama rata, kalau lagi besar lagi tak sama rata, right? Macam di negara-negara Afrika tu sampai 0.6, 0.7. Right? Tapi negara-negara Finland ataupun ni negara-negara Nordic ni ataupun Scandinavia ni 0.24, 0.25, 0.26. Itu dia tahap kesamarataan dia. Malaysia 0.4, 0.40. 0.4 0.4. Right? Tinggilah. Maknanya tidak sama rata. Miskin dan kaya. Tapi di negara Nordic countries ni memang ni. Tapi kenapa dia kenapa dia ni? Kenapa dia orang boleh jadi sama rata dan kenapa dia boleh jadi negara yang paling bahagia sekali dan banyak negara-negara politician-politician mereka apabila dia bercakap, "Oh, kita nak jadikan negara-negara Nordic ni, Norway, Sweden, Denmark ni sebagai contoh." model kita kan right? bagaimana mereka boleh capai ciri-ciri uh, yang tu tidak ada banyak inequality dan rakyat bahagia pendapatan tinggi juga kerana kesatuan sekerja mereka adalah paling hebat sekali di di, di dunia satu ketika dulu pada tahun 60-an 70-an dia punya uh, keahlian keahlian kesatuan sekerja sampai 80% sekarang ni dah turun sejak 10 tahun ke lepas ke tahap 60%. Jadi untuk bandingkan Malaysia, tadi saudara Rudi kata tadi kan, saudara Rudi ataupun ni uh, saudara Siva kata cuma kita cuma 5%, 6%. Itu pun termasuk QPEX, termasuk uh, kesatuan uh, pegawai-pegawai kerajaan yang maknanya kita cuma 3% sahaja. Kesatuan swasta, kesatuan sekerja swasta cuma 3%. Daripada sekarang ni kalau rakyat Malaysia kita punya pekerja adalah 12.5 million lebih kurang right? 12.5 uh, juta maknanya 3% daripada itu je lah 100-100 ribu 100, sahaja Jadi dengan dengan apa apa efek dia kalau kalau uh, kesatuan sekerja itu tak kuat Bila tak kuat maknanya kuasa rundingan Ataupun apa yang dipanggil sebagai umumnya kuasa pasaran Pekerja-pekerja tak kuat Jadi siapa yang kuat? Kuasa majikan Kuasa majikan kuat Kuasa pekerja tak kuat right? Jadi apabila merunding syarat-syarat kerja termasuk gaji right? Jadi berat sebelah lah Dia orang majikan menentukan berapa kau dapat okay, Aku nak bayang kau 1200 1500 Ikut dia lah kita cuma boleh terima atau tak boleh ha? ataupun duduk diam, tak boleh, you know, that is the situation sekarang ni Tapi Alhamdulillah di Malaysia ada juga intervensi dari segi minimum wage Rundingan apa tu dari segi kita buat tubuh apa, National council, uh, Wage Council di mana uh, Uh, apa di hal-hal minimum wage tu diadakan. Tetapi macam saudara Siva kata tadi, bagaimana orang yang dah kerja 10 tahun, 15 tahun, gaji dia dah setengah right? Tinggi daripada minimum wage, bagaimana kedudukan mereka? Macam tu jugalah 1500 lah. Minimum wage naik 1200 ke 1500, gaji dia orang 1500 lagi tak naik. Jadi maknanya Ad, uh, ke intervensi kerajaan setakat minimum wage tak mencukupi jadi bagaimana bagaimana nak mengatasi yang apa yang kita boleh panggil medium range gaji gaji medium range ini dia katakan daripada 2000 ataupun 1000 setengah ke atas melalui runingan bersama collective bargaining melalui collective apa ni collective agreement jadi ke atas tu memang kerajaan tak boleh nak intervensi dah sebab banyak sangat banyak sangat industri berbeza-beza kan cuma kerajaan boleh monitor dari segi beberapa indikator indikator lah. Jadi kita memang nampak bahawa kalau ikut indikator yang ada sekarang, yang biasa digunakan adalah labor share of income ataupun ada juga orang pakai CEGDP, uh, composition of employee employees over GDP. bawah apa ni dibahagikan pada KDNK. Sekarang ni pada tahap 3.5 which is rendah. 35% daripada ekonomi, pendapatan ekonomi dibayar pada pekerja 65% adalah keuntungan majikan Maknanya majikan dapat 65% Pekerja dapat 35% saja. Tiap-tiap satu ringgit yang syarikat tu buat Ekonomi kita menjana Okey, engkau ambil 35 sen Kita majikan ambil 65 sen Engkau duduk diam-diam main jauh-jauh That is the situation sekarang ni Macam mana kita nak merunding Kalau kita nak naikkan Kena ada kuasa rundingan kena ada kuasa ringan. Jadi kuasa ringan itulah yang sekarang ni menjadi matlamat kita dalam membantah multi uh, of union ni. Itulah tujuan kita untuk memperbaiki untuk perbaiki undang-undang uh, buruh. Jadi undang-undang buruh ni bukan satu je banyak. Employment, Employment Act nya, uh, Industrial Relation Act nya, Trade uh, Union Act nya dan pelbagai. Dan minimum wage pun ada dia punya akta, dia semua tu kan. Ha. Jadi semua ni kita harus perbaiki. Bagaimana kita, kenapa pada persoalan ni kita tanya tadi? Adakah dengan kesatuan sekerja itu uh, apa ni uh, berdikari dan dan apa? Bebas. Bebas, kan? Itu sebenarnya the spirit of convention 87 tu. Ya, That is the spirit of convention 87. Supaya kesatuan sekerja adakah membawa kepada apa ni uh, keuntungan kepada syarikat-syarikat ataupun ekonomi negara seluruhan? Ia. Maknanya it is for the good of the economy adalah untuk kebaikan negara dan ekonomi negara untuk memperkuatkan kesatuan sekerja. Untuk memperkuatkan uh, rundingan, uh, penikuasa rundingan pasaran pekerja. Tapi itu yang kita ada mis misteri tu. Misteri kalau tak kerajaan tak belajar ekonomik ke? Kerajaan tak belajar ekonomik ke? Kalau kita tengok daripada laporan United Nations Conference on Trade and Development apa yang dipanggil UNCTAD ya, selepas krisis 2008-2009 di Amerika subprime krisis tu right, yang melibatkan seluruh dunia right, laporan daripada United Nations kan, bukan laporan daripada daripada konsultan ataupun ekonomi-ekonomi besar tidak. Ini daripada laporan daripada United Nations mengatakan bahawa strategi ekonomi dulu tu tak dipakai lagi dah. Strategi ekonomi sebelum krisis 2008-2009 dah tak boleh pakai lagi. Apa yang dipanggil export less export led growth strategy, strategi untuk menekankan ekspor melalui melalui apa tu? Um, men -men menekankan pertumbuhan GDP melalui ekspor dah tak boleh pakai lagi. Kerana strategi ini menekan gaji. Menekan gaji. Jadi United Nation kata, kan? United Nation kata, kita kena capai keseimbangan keseimbangan ekonomi. Dia mengatakan negara-negara dunia ni kena ada keseimbangan se, A balance in the economy Dari segi mana Macam Malaysia sekarang ni Kita Export kita Terlalu tinggi Export kita tinggi Gila-gila punya tinggi Right Kita dulu 2019 Sebelum krisis uh, Covid Kita punya export adalah 980 Bukan million Billion Bayangkan tu 980 billion Masa tu kita punya KDNK kita GDP kita 1.5 trilion ataupun 1500 trilion. Okey. Hampir yes. hampir berapa persen tu? 70% 70-80%. Akhir-akhir ini dilaporkan I think minggu lepas dilaporkan bahawa pada akhir bulan pada akhir bulan Disember Tahap ekspor kita telah mencapai 1.24 1.24 trilion. Satu peningkatan lebih kurang 200 juta, 200 bilion meningkat dalam dalam lepas semasa, krisis ni. Semasa pandemik pun? Masa pandemik ni, tak masa pandemik tu memang drop. Drop sikit tapi lepas naik. tu meningkat sekarang ni uh, akhir bulan akhir 2021 tu 1.2 trilion. Maknanya kita ni memang export general export gila-gila. Right? Dan bila kita export gila-gila tu, apa yang kita export? Kebanyak 40% daripada itu adalah electronic dan electrical, electronic electrical, right? Dia dia ma buat masuk dia buat masuk bahan-bahan yang dah siap, siap-siap. Lepas tu pekerja-pekerja kita pekerja-pekerja kita pun inverted commerce. Pekerja-kerja kita Assemble Lepas tu kita export balik Itu adalah 40% daripada 1.2 tu Maknanya 500 billion adalah daripada industri E&E &E ni Electrical and Electronic Jadi saya kata tadi pekerja-pekerja Malaysia Inverted Commerce Kenapa? Sebab Kebanyakan pekerja-pekerja ni adalah pekerja-pekerja asing Jadi kita Apabila kita terlampau sibuk dengan Fokus terlampau obses dengan ekspor ni apa telah berlaku satunya dengan kita pembawakan masuk pekerja-pekerja uh, asing ni ada efek ni pada gaji pada gaji pekerja-pekerja tempatan ada efek dia right kita, pasal kita boleh bayar pekerja-pekerja uh, asing dengan gaji rendah jadi kita boleh peras ke kita boleh jadikan mereka hamba dan jadi bila kita jadikan pekerja-pekerja asing ni hamba tadi saya dengar macam bila dia orang masuk je Malaysia ni dah terus dipegang pasportnya dipindah-pindah ke syarikat jadi jadi pekerja parti dah pekerja asing tanpa tanpa ni terus masuk je the next day tu dah jadi parti dah jadi itu sebenarnya keadaan jadi macam hamba jadi apabila pekerja sekarang ni dikatakan uh, 7 7 million ataupun 8 million pekerja adalah pekerja asing daripada 15 juta right jadi pekerja Malaysia berapa sangat? Katakan kita 12 juta lah. Jadi maknanya pekerja sejumlah kita adalah 12 campur 7 lebih kurang uh, 19 juta. Jadi tak ada, kena, tak ada kesan kepada gaji kita. Kalau kita bayar pekerja asing, syarat-syarat apa panggil slave level, slave wage, tahap gaji hamba abdi, kita ni tak defect. Anak-anak kita punya gaji tak defect. Ada defect. Sudah pasti. Sudah pasti kita ada. Dia ada choice. Kita pun tak ada kuasa rundingan. Right? Dia boleh kata, kalau kau tak nak tak apa. Aku memang tak nak kau pun. Aku nak orang orang dua ni. Aku boleh bawa masuk juta-juta. Aku telefon je aku boleh dapat juta-juta pekerja. Dan memang kalau kita tengok daripada mandat, kalau kita tengok bajet, uh, laporan bajet, Uh, katakan Kementerian Industri uh, dan Trade uh, Antarabangsa MITI. Apa dia punya KPI? KPI pertama adalah export. Kalau tahun dulu 900, tahun ni nak jadi 1000 990. Lepas tu jadi 9000 uh, 1200 bilion. Memang tercapai. Mereka mereka capai KPI mereka. Apa KPI kedua adalah pelaburan asing ataupun pelaburan dia tak cakap pelaburan asing tapi kebanyakan pelaburan kita banyak kebanyakannya adalah pelaburan asing jadi apa KPI MITI ialah dua perkara ni kalau kita tengok apakah KPI MITI Singapura MITI Singapura mengatakan kita punya KPI kita punya matlamat adalah ekonomi Singapura secara keseluruhan sustainability of our economy in the long term kebajikan rakyat itu Singapura Singapura lagi kapitalis pada kita. Hmm. Tapi masih lagi ada pertimbangan pasal rakyat, pasal pekerja, pasal teknologi. Kita tak ada. Kita tak ada teknologi, tak ada pekerja, tak ada rakyat, tak ada apa. Apa KPI pertama? Export. Ah, ini bukan saya kata kalau you nak tengok, you tengok dalam anggaran perbelanjaan, MITI, right? you nampak, first four pages dah nampak di MITI KPI, export dan pelaburan. Jadi this is what is happening. Jadi apabila dia punya obsession tu lah meningkatkan ekspor, meningkatkan pelaburan. Apakah dengan tekanan apa ni? Uh, dia punya tindak tanduk dia. What will be their dia measures that they will take? Adalah memastikan pelabur-pelabur apa kau nak? Kita bagi. Oh, kita nak multiplicity. Beres. Beres. Sebab apa saya kata begitu? Sebab ap, sebab Uh, jadi kita katakan kan uh, tuan tadi katakan pasal CPTPP. Sebenarnya sebelum CPTPP ni TPPA. Uh, jadi sebenarnya sebelum uh, masa TPPA tu Amerika masa tu Amerika masih lagi satu satu uh, peserta daripada perjanjian TPPA ni dia orang minta multiplicity ni. Dia orang yang minta multiplicity ni. Tapi mereka dah keluar. Jadi dia tidak ada lagi dalam perjanjian CPTPP Sekarang dipanggil CPTPP Saja dia keluar nama susah nak sebut <laughs> you know? Kita panggil TPP je lah eh? TPP, dah, dia orang dah keluar dah Tapi masih, masih lagi kita ikut yeah. Kenapa kita ikut lagi kalau Amerika pun dah tak ada yeah. Masih lagi nak multiplicity Tapi itu, that is not the issue The issue is Sebenarnya TPP dan CPTP ni Siapa dia punya yang yang paling yang paling uh, mengambil keuntungan dapat most benefit from this disagreement is the multinational corporation it is the multinational corporation so is the multinational corporation yang mengatakan okay you all tak boleh ada tarif tinggi kena kosongkan right you all tak boleh ada sangat protection labor ni kosongkan Kemudian dia kata, kata juga, oh this environmental law ni tak payahlah sangat susah-susahkan kita aja, Tak payah, kita pun tak ikut, ikut, ikut. Jadi bab multiplicity ni sebenarnya adalah unjuran apa ni uh, pressure daripada mereka dan kita ikut. Jadi maknanya kita sekarang ni kena tengok uh, kita kena perbetulkan perbetulkan pendekatan economic management negara kita ni. Pendekatan pengurusan ekonomi kita kita kena perbetulkan. Kalau tidak akan ada lah macam-macam perkara-perkara ni yang yang apa ni yang akan akan inilah jadi jadi sekatan untuk kita perbaiki keadaan kita dan kita akan terus uh, apa ni ke dalam keadaan sekarang gaji rendah dan syarat-syarat pekerjaan yang tidak berapa baiklah. Jadi itulah setakat itu saya kata apa ni saya rasa uh, yang saya sampaikan. Terima kasih banyak. Okey baik. Uh, saudara, uh, terima kasih ya. Uh, saya ada satu soalan. Uh, saudara dalam CPTPP ada ke chapter? Ada label chapter ya ada. ada. Uh, dulu tak ada sekarang dia masukkan. Yeah. So adakah dalam labor chapter ni uh, multiplicity satu kewajipan? Okey. Apa yang dikatakan dalam labor chapter CPTPP ataupun dulu TPPA, eh, tak ada beza. Dulu tu sama, right? Dia katakan kita kena apa ni kita shall shall. Maknanya shall ni satu wajib. bukan tak bukan wajib. Kalau must wajib. Kalau shall tu is optional. We shall ratify or comply dengan the ILO convention termasuk 87 dan 90 yang dan yang lainlah 98 lah. Kita dah ratify kebanyakan cuma 87 kita tidak ratify. 87 ni adalah termasuk dalam bab multiplicity ni 87 lah freedom of association. Ah. Tapi sebenarnya freedom of association ni tak ada specify multiplicity pun. Yes, tak ada, tak ada sebut. Tak ada sebut. Jadi apa ni tapi kan hujah hujah miti apabila saya ada libat urus dengan mereka dia, mereka mengatakan you all tak nak ke 87 kan 87 kan menganjurkan multiplicity ha, sikit nampak dia orang punya propaganda tu jadi dia pergi ke semua kementerian mengatakan sebenarnya ini baik untuk masyarakat pesan ini, ini freedom of association kenapa pula ada yang segelintir trade union yang tak setuju dia menggunakan hujah-hujah macam tu jadi ini kita kena kena hati-hati lah Okey terima kasih saudara